A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu, mudah-mudahan kita tergolong di kalangan orang-orang yang beriman, bertakwa, beramal saleh, dan orang-orang yang akan beroleh kejayaan dan kemenangan sama di dunia dan di akhirat insyaallah dengan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, khususnya pada hari yang mulia ini, yaitu hari Jumaat, sebagai hari dan hari yang sangat dimakbulkan doa bagi orang yang berdoa. Mana dalam satu hadis ada satu ketika, satu saat yang mana seseorang hamba itu berdoa, Allah tidak akan menolak doanya pada hari tersebut. Jadi ada pendapat ulama mengatakan iaitu selepas waktu asar hinggalah jatuh matahari pada setiap hari Jumaat. Itulah waktu yang sangat-sangat dimakbulkan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, untuk tadabbur ayat Al-Quran kali ini, yaitu marilah kita sama-sama, saya memilih ayat dalam surah Al-Ma'arij, ayat yang dalam juzuk yang ke-29 dan lepas surah Al-Mulk, surah Mulk, surah Haqqah, surah Ma'arij kan, dalam juzuk yang ke-29 dalam Al-Quran kan. Jadi ayatnya daripada ayat 19 surah Al-Ma'arij hingga ayat 35. Ayat-ayatnya pendek ya tampaknya. Ayat yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru jazu'a wa idza massahu khairu manu'a illa al-musallin allazina hum ala salatihim daimun wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum wallazina yusaddiquna biyaumiddin wallazina hum min 'adzabi rabbihim mushfiqun inna 'adzaba rabbihim ghairu ma'mun wallazina hum li furujihim hafizun illa 'ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum wa innahum ghairu malumin wa man ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul 'adun wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un wallazina hum bi shahadatihim qa'imun wallazina hum 'ala salatihim yuhafizun ulaika fi jannatin mukramun. Shadaqallahul azim. Ini tuan-tuan terjemahan dalam bahasa kita kan, lebih kurang kan, yang saya baca yang berbunyi, inna sesungguhnya, insan ini manusia, kita lah manusia. Jadi kafir ada maksud manusia ini manusia yang kafir, yang Islam ini terkecuali yang beriman, tapi termasuklah ada manusia ini Islam dan insan ini sesungguhnya manusia khuliqa, diciptakan, dijadikan halu'an, gelisah, dia tak tenang, dia tak tetap jiwa dia tu dalam keadaan dia gelisah kan, dia tak tenang, dia gelisah, halu. Jadi terang gelisah halu'an tadi, iza tenangnya yang gelisah tenang, iza apabila massahu syarru, apabila dia disentuh, mana ditimpa kan, apabila dia terkena, masalahnya asalnya rasa sentuh, apabila dia terkena kan, syarru kejahatan, dia keluh kesah, dia tak sabar, keluh kesah dia tak sabar.
Orang yang sabar dia tak ada keluh kesah. Jazua ni dia keluh kesah dan dia gelisah. Itu tanda dia kan orang. Apabila dia dijumpa, disentuh oleh kejahatan, kemudaratan kan, keburukan, jazua dia keluh kesah. Wa iza, dan apabila dia masau syar, dia disentuh, dia membolehi pula, dia mendapat, dia disentuh, dia mendapat khairat, kebaikan. Maksudnya kalau saya kebaikan kebanyakan harta lah. Dia dapat harta, wang ringgit kan, dia dapat kebaikan di mana harta dunia kan. Manuha dia kedekut, dia tahan. Mana tahan, dia tak belanja, dia kedekut, tak belanja, dia kedekut, dia kikir, dia kedekut. Manuha dia kedekut, dia bakhil kan. Itu tanda-tanda haluha dari tanda. Dia dapat kejahatan, dia terlalu besar, dia ditimbulkan keburukan. Apabila dia dapat kebaikan, khususnya harta, makan, dia kedekut, dia bakhil. Itu tanda-tanda manusia yang haluha dari dia. Illa ni istisna, mana kecuali. Dalam kitab bahasa illa ni ada tulis kecuali, melainkan kan? Melainkan musallin, orang yang sembahyang saja. Orang yang sembahyang kecuali daripada sifat itu. Orang tak sembahyang sah tuan. Kena sikit pun dah tak sabar dah kan. Sembahyang ni besar tuan. Kecuali orang musallin yang sembahyang, yang solat. Sebab tafsir solat al-maktubah lah, solat al-maktubah. Bukan solat sunat, solat sunat tak ada kan. Ada solat al-maktubah al-khams yang 5. Dia sembahyang 5. Sembahyang pula Allah tambah lagi. Sembahyang mana-mana, bukan sembahyang saja. Allazi, yang mana orang-orang mereka itu, hum mereka itu, ala salatin, dalam salat mereka, daimun, berterusan sepanjang masa. Sembahyang dia tak ada cuti. Sakit ke, senang ke, sehat ke, susah ke, senang tak sembahyang. Susah lagi nak sembahyang, senang kalau tak sembahyang dia lupa kan, senang. Daimun dia berterusan. Daim itu orang yang senantiasa, orang yang berterusan, orang yang istiqomah dalam sembahyang, fardu dapat. Jadi dia sebutlah sembahyang yang sempurna lah. Rukun dia, syarat dia, waktu dia, sembahyang ada syarat, rukun dia, al-mukammalat solat dia kena jaga kesempurnaan sembahyang. Orang yang terus sembahyang tuan-tuan kena jaga sembahyang besar kan. Itu kecuali istisna yang pertama. Yang kedua pula tuan-tuan, wallazina fi amwalihim haqqun, dan mereka orang yang pada harta mereka, fi dalam pada harta, amwal harta, haqqun ni hak, bahagian, ada dalam harta bahagian kan, maklum yang tertentu. Diterjemahkan zakat, ada sikit harta kita kan, 2/5 kan, 2/2 bahagian harta kita zakat kan, sikit lah kan, pada sepatutnya itu ambil 2/5 ya, untuk zakat, hak yang tertentu. Mana pada harta mereka itu, orang yang pada dalam harta mereka itu ada hak, ada bahagian al-maklum yang tertentu. Nah, itu kan. Lisailin, untuk orang yang meminta, mana orang miskin, orang minta kan, dia kaya dia minta kan. Wal mahrum, dan ada orang miskin tak minta kan, yang malu, dia tak ada. Dan sahabat-sahabat ni dia susah tak minta. Untuk harta dia tadi ni bagi orang yang meminta, orang fakir miskin lah kan, orang fakir, orang miskin. Wal mahrum yang tak minta, ada orang miskin, dia malu, dia tak minta. Dia susah, dia tahan kan, dia tak kuat kan, dia tak minta. Sebab itu yang seterusnya, yang ketiga pula, kecuali daripada sifat-sifat halu'ah tadi kan, jazu'ah tadi kan. Yang seterusnya, wallazina yusaddiquna biyaumiddin, orang yang membenarkan, orang yang percaya, orang yakin biyaumiddin, dengan hari pembalasan, hari kiamat, hari pembalasan. Lepas kita mati, hidup balik kan, dihitung amalan kita itu hari pembalasan. Kita berhadapan dengan Allah, kita kembali kepada Allah. Ya, kita kena yakin kan? Orang beriman hari pembalasan tak boleh syak kan? Kalau syak batal iman kita kan, yaumil akhir kan. Yang yusaddiqu, membenarkan, maknanya sesuatu benar dia yakin kan, dia percaya
Ada hari pembalasan. Kita mati ni sekejap je, hidup balik, kan? Bangkit balik, dikumpul balik di satu tempat di mahsyar, dan dia akan ditanya amalan kita, dihitung amalan kita, ditimbang amalan kita. Kita akan dapat pembalasan daripada amalan kita, baik atau buruk, nikmat atau azab, surga atau neraka, kan? Itu kena kira di asas iman, kan? Ini sebut lagi, wallazina yusaddiquna biyaumiddin, dan orang-orang yang membenarkan dengan hari pembalasan hari kiamat. Lepas tu seterusnya lagi kan banyak ni dua dia lain. Kalau kita tak lepas, kalau tak ada sifat itu, kita akan jadi keluh kesah, jadi bakhil, jadi semua, kan? Manusia memang Allah jadi. Dan yang seterusnya, wallazina hum min azabi rabbihim musyfiqun, dan orang-orang mereka hum yang mana mereka itu min azabihim, daripada azab Tuhan, azab Allah. Musyfiqun ni takut, gemetar, menggigil, takut. Azab Allah itu bukan main-main, dalam api neraka, kan? Yang membakar, yang bersangatan panas, diminum air yang mendidih, yang bersangatan panas, sampai menghancurkan sebuah orang. Lepas itu jadi balik. Makanan dia dalam neraka, buah zakum, buah peduri. Buah zakumnya dalam neraka, ya, buah yang peduri. Itu makanannya. Minuman air yang sangat mendidih, yang bersangatan. Minumannya, makanan ahli neraka, buah zakum, buah yang berkok, yang peduri. Mana orang-orang ni takut dalam mereka ni min azab, daripada azab musyfiqun, takut azab akhirat. Azab dunia pun ada, tapi taklah sedahsyat azab akhirat, kan? Taklah sepedih azab akhirat. Disebut lagi, inna azab rabbihim ghairu mamnun, sesungguhnya azab Tuhan mereka tidak siapa pun yang boleh rasa aman. Kita yang tak aku tak kena azab. Jangan makan macam orang Yahudi, kan? Kami yang azab hanya 40 hari, ya, semasa selama kami Bani Israel menyembah anak lembu, patung anak lembu. Dia kata itu tidak sesiapa pun tidak boleh rasa aman daripada azab Allah. Kalau dia berdosa, kalau dia kafir, kan? Kalau dia tak beriman, kalau dia melakukan maksiat, larangan, tak ada selamat azab dia akan. Jangan kita macam Yahudi, kami yang azab seketika saja, kan? Sebab tak azab. Dan mereka mendakwa mereka ni anak-anak Allah yang dinasani, kan? Kami tak ada azab, kami anak Tuhan. Tuhan pembela balik. Kul kata wali ma yu'azib, kata kepada kenapa Allah itu mengazab kamu? Kalau kamu anak Allah, takkan bapa nak mengazab, menyiksa anak dia, kan? Maka itu anak. Jadi Allah tembelak balik. Tanya balik, kenapa kamu diazab? Di dunia apa ada Tuhan Tuhan kan Bani Israel, kan? Orang Nasrani. Dia bagi dia akhirat, kan? Dia tak ada rasa aman, selamat daripada azab Allah, khususnya di akhirat. Yang seterusnya, tuan-tuan, wallazina hum li furujihim hafizun, dan mereka yang mana mereka itu bagi kemaluan mereka, kan? Kehormatan, hafizun, mereka menjaga kemaluan mereka. Ditafsirkan orang-orang ini tak melakukan perzinahan, dan persetubuhan haram, tak boleh. Mana dia berkahwin, kan? Kalau orang tu mampu, dia tak ada lagi, dia berkahwin, kan? Ataupun zaman dulu ada hamba-hamba, ada, kan? Tak boleh, kan? Itu dihalalkan punya isteri, kan? Kalau dia pilih hamba tu pilih dia, itu tak menjadi haram bagi dia, kan? Isteri. Dan sekarang ni tak ada hamba, kan? Kita hanya berkahwin, kan? Mana orang yang memelihara kemaluan mereka daripada melakukan perzinahan, perliwatan, liwat dan sebagainya, ataupun persetubuhan haram, kan? Tak boleh, kan? Sama ada dengan perempuan ataupun dengan lelaki pun ada sekarang, kan? Banyak, kan? Di mana orang yang memelihara kemaluan mereka, illa ala azwajihim, kecuali terhadap ke atas isteri-isteri mereka ataupun hamba-hamba yang dimiliki oleh mereka itu, sesungguhnya mereka itu isteri dan hamba ghairu malumin, tidak dicela, tak boleh, halal, kan? Jadi mudah, kan? Islam dia tutup satu jalan, kan? Perzinaan, tapi dia buka pintu lain, kan? Pintu perkahwinan sampai 4. Kalau orang tu mampu, kan? Kalau dia boleh berlaku ada 4 dibenarkan. Dah cukup, kan? Bagi kita umat Muhammad kahwin 4, misalnya ada orang kahwin 4, kan? Tapi seorang pun dah cukup, kan? Nak selamat kita daripada perzinaan, kan? Allah sebut dah, dia tutup satu jalan, buka jalan lain. Tutup jalan
jalan yang bawa pada dosa, pada maksiat dari berzina, tapi Allah buka jalan perkahwinan. Itu Islam dan mudahkan agama Allah ni. Dan yang seterusnya tuan-tuan, masalah kita sikit kan, tafsir tadi baca. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Dan mereka yang mana mereka itu li amanatihim, bagi amanah-amanah mereka. Kita ada amanah. Dia sebut dalam tafsir amanah kita dengan Tuhan. Benda-benda yang perlu untuk amanah. Dan janji-janji kita dengan Allah itu amanah. Dan amanah kita sesama manusia. Banyak kan, terhadap diri kita, isteri kita, anak kita, keluarga kita, jiran kita, masyarakat kita tu ada amanah. Pemimpin amanah dia, rakyat dia kan, negara dia, itu semua amanah. Mereka ni memelihara amanah kan, yang pemimpin atau orang jaga rakyat dan kita, kalau dia jaga anak isteri kita kan, isteri kita, anak kita, keluarga kita, tanggungjawab tanggungan kita. Tapi pemimpin banyak nak jaga semua rakyat dia, sama ada Islam ataupun tak Islam. Harta negara kena jaga dan itu amanah kan, banyak. Dan mereka yang mana bagi amanah mereka. Wa ahdihim, janji. Janji kita ni ada kat janji kita dengan Allah, janji kita dengan sesama kita kan. So kita kena ra'un. Ra'un ni mereka pelihara, jaga. Mereka tak khianat, tak mungkir janji. Tak membatalkan perjanjian, tidak mungkin perjanjian. Itu amanah dan janji digandingkan kan, dua. Benda ni berat kan, amanah dan janji. Janji banyaklah pemimpin kan dengan rakyat, tapi janji kita sama kita dengan isteri kita tak ada janji kan, kena janji. Itu kena guna ra'un ni mereka pelihara. Ra'al lah, ra'il ghanam, orang yang melihara mengembala kami, dia jaga kami. Ra'un ni mana? Orang tu dia pelihara amanah dan jaga amanah kan. Sama ada dengan Allah ataupun dengan sesama manusia. Yang seterusnya, wallazina hum bi syahadatihim qa'imun. Banyak ni tuan-tuan. Jadi kita boleh jaga tadi. Yang kita mampu ni, Allah sebut ni bukan yang tak mampu, bukan ni taklif kita. Yang mampu, yang tak mampu lah tak sebut. Ini yang mampu, sembahyang mampu, zakat mampu kan. Menjaga kehormatan kita mampu, dan menjaga amanah mampu kan. Mampu ni Allah sebut ni bukan yang di luar kemampuan manusia kan, umatnya. Baik, yang seterusnya wallazina hum bi syahadatihim qa'imun, yang mana mereka itu dengan penyaksian mereka itu mereka qa'imun, mereka berlaku adil, mereka berdiri mana mereka adil, bersaksikan dengan persaksian yang benar. Mana kalau dia jadi saksi, dia saksi dengan betul, bukan saksi yang palsu, yang bohong, yang menipu dan sebagainya kan. Dia tak jadi saksi dengan penyaksian yang palsu. Kalau ini mereka berdiri dengan penyaksian mereka yang benar dan adil dan betul kan. Jadi saksi ini penting kan, terutama di mahkamah lah kan. Mahkamah hakim bagi kan. Kalau kita terlibat kita kena jadi saksi, tapi penyaksian yang benar yang betul kan. Tidak ada kepalsuan, pembohongan dalam kita memberi saksi. Kita saksi itu betul. Kalau tak ada, kita yang jadi saksi, kita akan terlibat dengan penyaksian yang palsu, yang berdosa besar dalam saksi palsu ni kan. Dan mereka yang mana dengan penyaksian mereka itu qa'imun, mereka berdiri betul, maka mereka ini benar dalam penyaksian mereka kan. Saksi ini penting kan, dalam penghakiman dan pengadilan. Baik, yang seterusnya yang terakhir tuan-tuan, wallazina hum ala salatihim yuhafizun, dan mereka yang mana mereka itu ala salatihim, ke atas sembahyang mereka itu salat fardu lah. Yuhafizun, mereka pelihara. Disebut diulang lagi di akhir, orang-orang yang memelihara salat. Tapi disebutnya salat satu ya. Kalau surah Mukminun tadi kan salawatihim. Salat ni mana maksudnya salat fardu dia kan, salat yang 5 ni. Mereka ni yuhafizun, dijaga. Hafiz Quran, orang yang jaga, orang ingat. Mereka ingat solat mereka, tak lupa, tak lalai. Ditutup dengan solat, dia katakan besarnya solat kan. Orang yang memelihara solat mereka itu, solat al-mafruḍah, solat 5 waktu kan. Dia jaga semua lah tuan-tuan kan. Rukun-rukun dia, waktu dia ada satu punya waktu lah, kita ada solat, kita jaga waktu kan.
inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat tadi sembahyang dia kanat adalah dia 'alal mu'min kaum maktuban. Telah di mawquta, telah ditetapkan waktu dia. Sembahyang telah ditetapkan waktu dia daripada subuh, zuhur, asar sampai habis kan. Kena jaga waktu. Hafizun mana termasuk jaga waktu kan. Ulaika fi jannatin mukramun. Jadi Allah tutupkan ayat itu kan, ayat yang ke-35 dia. Ulaika, mereka itulah fi jannatin mukramun. Di dalam surga, ini dalam masuk surga. Mukramun dimuliakan mereka. Orang masuk surga ini dimuliakan. Contohnya malaikat bagi salam, tuan-tuan. Kita di dunia tak pernah malaikat bagi salam. Tapi ahli surga bila sampai ke surga, malaikat bagi salam. Tuan kan dan pembantu. Salamun alaikum bima sabartum. Sejahteralah salam dengan apa yang kamu sabar di dunia. Banyak milik sebagai nikmat bagi orang yang beramal di dunia. Itu salam malaikat tadi. Jadi mana dimuliakan orang tadi yang ada sifat-sifat tadi. Jadi tuan-tuan bolehlah tengok balik kan masa kita sikitkan ayat ni tafsir tengok tafsir bahasa Melayu boleh bahasa Arab saya tengok tafsir kan. Ayat ni pada ayat 19 hingga ayat 35 dan dia banyaklah untuk panduan hidup kita sebagai seorang Islam kan, yang kita mendambakan kesejahteraan hidup kita di dunia dan akhirat, kebaikan kita di dunia dan akhirat, kemenangan kita di dunia akhirat, keredaan Allah dunia dan akhirat, insyaAllah. Jadi itulah tuan. Jadi saya tengoklah banyak ayat Quran yang tuan 6,000 lebih kan. Jadi kita tengoklah untuk minggu depan yang kehadapan 2 minggu sekali ya tuan yang kata ada pun. Kita tengoklah surah Luqman. Kata surah Luqman menggunakan juzuk yang 21. Surah Luqman tuan-tuan tengoklah dulu kan, baca dulu kan. Jadi ayat-ayat yang kemudian saya ayat-ayat pilihan untuk kita kan. Surah Luqman daripada ayat 12 hingga ayat 19. Jadi banyak 8 ayat kan, 12 hingga 19. Pada ayat 12 hingga 19. Walaqad yang berbunyi walaqad ataina Luqmanan hikmatan an yashkur lillah. Wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Pada ayat 12 antara ayat 11 surah Luqman dalam juzuk yang ke-21. Tuan-tuan baca dulu kan. Di sini ni saya nak ingat banyak sikit kan. Jadi tafsir itu tak boleh lah kan masa kita sikit tuan-tuan. Boleh lah kami sendiri kan. Ayat ni dapat ayat-ayat lain yang saya tak bagikan. Semua ayat Quran kalam Allah kan wahyu Allah. Semuanya ada ilmu, ada kebaikan, ada panduan kan. Ada faedahnya kan, banyak faedah kan. Sebab ilmu Allah kan, wahyu Allah banyak faedah kan. Kalau kita faham, kita tahu, kita faham, kita tadabbur dan kita amal dengan dia, insya-Allah dapat kebaikan untuk kita, untuk keluarga kita, masyarakat kita, insya-Allah kan. Dan sebenarnya itulah tuan-tuan untuk hari ini yang baik daripada Allah, yang tak baik daripada kelemahan kita yang diri saya, dan kita sudahi majlis ini.